Okay class, welcome to tutorial session. Okay, dalam sesi tutorial ni teacher nak tunjuklah sikit contoh. Okay, tugasan yang teacher berikan kepada kamu tadi kan. Okay, this book on page 7. Semua orang ada buku ni dalam muka surat 7. Workbook, your workbook. Okay, look at the first question. 892,456,000. Okay, so kita nak bundarkan, kita nak round off to the nearest 100. Okay, salin balik. 8, 9, 2, 4, 5, 6. Okay, 100 kan? So which digit is 100? Digit 4. First step, underline. Underline 100. Okay, second step, make a box. Third step, circle the first number in the box. Okay, what is the first number in the box? Number 5. 5 dekat kumpulan mana? Kumpulan A ke kumpulan B tadi? Kumpulan A, 0, 1, 2, 3, 4 plus 0. Kalau group B, 5, 6, 7, 8, 9 plus 1. So 5 kat kumpulan B, so plus 1 dekat 4, dekat underline digit. Jadi salin balik. 8, 9, 2, 4 plus 1, 5. Okay, now the digit in the box become 0. 5 become 0, 6 become 0. Okay, this is the answer lah for nearest to the round off to the nearest 100. Okay, jarak kamu boleh buat sendiri semua ni. Bila siap, okay, tengok gambar, hantar dekat teacher secara personal untuk disemak. Sebarang pertanyaan ataupun ada yang tak faham, boleh WhatsApp saya secara personal. Okay, ketika sisi tutorial ni lah saya akan bantu kamu sekiranya kamu ada permasalahan untuk siapkan tugasan. Okay, saya harap kamu semua faham dan siapkan tugasan sekarang. Okay, bye.